Peguam syar'i di negara ini diingatkan supaya menjaga kerahsiaan dan mengelakkan diri dari berkongsi kes membabitkan anak guam kepada umum. Pengerusi Majlis Agama Islam Selangor MAIS Tan Sri Abdul Aziz Muhammad Yusof berkata mereka perlu menjaga amanah dengan tidak menceritakan aib anak guam terutamanya apabila berada di majlis sosial atau program umum. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menyempurnakan majlis pentauliahan dan penyampaian sijil Peguam Syar'i Negeri Selangor di JAKIS di sini hari ini. Yang turut hadir Ketua Hakim Syar'i Negeri Selangor Datuk Muhammad Adib Hussein. Beliau berkata meskipun didesak pihak tertentu seboleh-bolehnya elakkan berkongsi maklumat anak guam demi kebaikan semua. Mengulas mengenai majlis pentauliahan membabitkan 59 peguam syar'i hari ini katanya jumlah itu terpilih daripada 89 permohonan pada 2020 yang diterima oleh jawatankuasa Peguam Syar'i Negeri Selangor. Peguam Mahkamah Syar'i Negeri Selangor. Jadi jalanan peguam ini daripada masa ke semasa akan ditambah berdasarkan kepada keperluan kita pada hari ini juga telah meningkat. Kita sedia maklum bahawa urusan-urusan yang berkaitan dengan mahkamah syarikat ini yang melibatkan kekeluargaan juga sangat rapat kepada hati sanubari rakyat. Jadi kita tidak mampu